Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Asy-Syaikh Ibnu Ajurum rahimahullahu taala, walin nasbi khamsu alamatin, dan bagi nasab itu bermula lima alamat. Lin nasbi ta'alluq bagi suatu khabar mahzuf taqdiruhu kainun, khamsu mubtada muakhar, alamatin itu mudhafun ilaih dia. Apa dia lima alamat tu? Badal al-fathatu fathah. Itu dia panggil alamat usul. Alamat usul ataupun alamat asal bagi fathah ialah bagi nasab ialah fathah. Adapun alamat furu' dia yang empat akan datang, iaitu wal alifu ataf al-fathatu, dan alif, wal kasratu dan kasrah, wal ya'u dan ya, wa hadzfun nuni dan menghazahkan akan nun. Idhafat masdar kepada maf'ul bih. Ataupun kalau kita kata hazah oleh nun. Nun tu yang hazah pun boleh juga. Kalau macam tu idhafat masdar kepada fa'il. Oh, lupa nak khabar. Tak dulu kita baca tu, tak ingat kat mana dah. Tu okey. Yang atas sikit tu. Kan dulu kata wal, tak tahu lah punya muka surat berapa. Kalau kita muka surat kita ni, muka surat sama 8 baris atas daripada sekarang ni, iaitu dekat maftuhu ma qablaha maksurun ma ba'daha. Kita baca hari itu tu kita kata maftuhu ma qablaha ma tu jadi naik fa'il. Dia boleh nak jadi naik fa'il, tapi dia kena baca maftuhun. Maftuhun ma qablaha. Kalau kita baca maftuhu ma qablaha, dia jadi idhafah. Jadi idhafah isim masdar. Jadi idhafah isim maf'ul kepada naik fa'il. Kalau kita baca maftuhun ma qablaha, baru dia jadi ma tu naik fa'il. Kalau baca maftuhun, begitu juga maksurun, ma tu akan jadi naik fa'il. Kalau maksuru ma, itu jadi idhafah isim maf'ul kepada naik fa'il. Itu je lah. Habis. Kemudian sambungnya hazah oleh nun. Hazah oleh nun, macam kita kata subutu nun, sabit oleh nun fa'il. Ini hazah oleh nun. Bukan menghazafkan. Kalau menghazafkan, dia tak kata pakai hazfu. Dia akan pakai ahdhafa yuhdhifu ihdhah ataupun tahdhif juga. Sesuatu yang muta'addi. Ini hazah. Tapi boleh je nak buat jadi muta'addi. Tak semestinya. Tapi kita ikut hak subutun nun lah. Subutun nun sabit oleh nun.
hadzfun nun hazah oleh nun. Ha, kita buat fa'il lah. Alamatun nasbi, bermula segala alamat-alamat nasab itu. Khobar alamatu khamsun, ialah lima. Ha, lima lah. Kata syarih rahimahullah. Wahidatu minha, salah satu daripada kedua, yang daripadanya, bermula salah satu daripadanya, daripada khamsun. Kenapa wahidatu jadi mubtada' sedangkan dia itu nakirah? Sebab dia nakirah yang, dia panggil nakirah yang musawwirat. Nakirah yang ditaksiskan dengan sifat, iaitu apa? Kena takdir lah. Sebab minha tu ta'aluk bagi suatu mahzuf sifat bagi wahidah. Ay wahidatun kainatun minha. Salah satu, bermula satu yang adalah ia satu tu daripada yo, daripada lima, ialah khobar asliyatun. Ay mansubatun ilal asli. Ia dinisbahkan kepada asal. Dinisbahkan kepada asal, ialah maka fathah tu dia panggil alamat asal. Apa dia asal tu? Apa dia alamat asliyah? Wahia alistidaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Wahia, dan bermula dia, dia asliyah tu khabar al-fathah tu, ialah hanya sahaja fathah sahaja. Yufidul hasra, yufidu al-hasra, memberi paedah batas kerana ia tu isim mutmar ma'rifah. Al-fathah tu ma'rifah dengan alif lam. Ma'rifah mubtada, ma'rifah khabar, maka dia akan memberi paedah hasar. Nahu ay wadhalika, wadhalika al-fathah tu nahu, dan bermula demikian fathah itu. Umpama ay nahu qawlika, umpama kata kau. Ra'aitu Zaidan, telah melihat ia oleh aku. Maf'ulu bih akan Zaid. Jadi Zaidan tu fathah lah, dia panggil mansub bil fathah, mansub dengan fathah. Maka dia alamat asliyah lah. Jadi kita kata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun lahiratun fi akhirih. Saniyatun yang kedua, saniyatun yang kedua, ai saniyatun kainatun, bermula yang kedua dari, bermula yang kedua yang adalah ia, ia kedua itu. Anha, okay. Oh, ataupun kita takdir naibatun lah. Saniyatun yang kedua, naibatun yang menggantilah ia, ia saniyatun tu. Anha, daripadanya, anil fathati, daripada fathah itu. Apa dia? Wahia lah. Wahia, dan bermula dia, dia saniyatun tu yang, yang naibatun anha anil fathah tu, khabar al-alifu, ialah alif. Jadi alif dah mula dengan alamat far'i, alamat far'iyah, bukan lagi asliyah. Okey, alamat far'iyah dengan makna dia bukan usul lah tu ya, tapi masih lagi nasab. Macam mana nahu ay wa dhalika al-alifu nahu, dan bermula demikian alif itu. Yang sebagai ganti kepada fathah itu nahu, khabar tu, khabar mubtada' mahdhufah. Nahu ay nahu qawlika, umpama kata kau. Ra'aitu abaka, telah melihat ia oleh aku akan bapak kau. Wal kasratu, wal kasratu atah berkata al-alifu. Jadinya gini. Wahia, dan bermula dia, dia naibatun. Oh, tadi kita baca saniyatun eh. Patut pelik. Naibatun lah. Betul lah. Wa arba'atun naibatun anha. Jadi arba'atun tu jadi apa nama tu? Tu eh. Okay, betul lah. Arba'atun naibatun. Tak nampak tadi. Ingatkan saniyatun. Wa arba'atun, dan empat yang ganti daripada jadi fara fathah. Apa dia? Wahia al-alifu nahu ra'aitu abaka kiabih wal kasratu, dia panggil wahia tu, wahia kembali kepada arba'atun naibatun. Kemudian dia panggil al-alifu wa ma'utifa alaiha, alih dan apa yang ataf atas alih tu jadi khobar kepada hiya. Hai, hai, habis. Wal kasratu ataf pada alif, maka al kasratu disbah ataf dia khobar. Khobar kepada hiya.
wal kasratu dan kasrah nahwu ay wa dzalikal kasratu dan bermula demikian kasrah itu nahwu qaulika upama kata engkau rawaitu raaitu lihiddati telah melihat ia oleh aku akan segala hindun okay. Akan segala hindun wal wal ya'u ataf al alifu dan ya juga nahwu ay wa dzalikal ya'u nahwu qaur ataupun wa dzalikal ya'u annaibatu anil fathati nahwu kalau kita panjangkan sikit lebih soreh dah wa dzalikal kasratu annaibatu anil fathati nahwu begitulah belakang. Jadi wal ya'u ay wal ya'u naibatu anha dan bermula ya yang ganti daripada fathah itu nahwu umpama ay nahwu qaulika umpama kata engkau raaitu zaidaini telah melihat ia oleh aku akan dua zaid wa zaidina ataf az-zaidaini dan banyak zaid wa hadfun nuni atah kepada al-alifu lagi nisbah atah jadi khabar hiya wa hadfun nuni dan hazah nun itu nahwu ay wa dhalika hadfun nuni an-naibatu an-naibatu alil fathati nahwu bermula hazah nun yang adalah ia ganti daripada fathah nahwu ay nahwu qaulika umpama kata engkau lai yadribu tidak sama sekali pukul ia oleh kalian tidak akan pukul sama sekali oleh kalian sebab lam tu dia panggil ke depan kalau lam ke belakang jadi tidak akan lah cuma tidak memberi makna takbid kecuali mazhab Az-Zamakhsyari kata takbid takbid dengan makna selama-lamanya tidak dia ada batasan had waktu tertentu. Kata musannif rahimahullah fa ammal fathatu maka pun dia hurai satu-satu fa tu fa fasihah dia panggil idza aratta ma'rifata kulli wahidin minal madhkurina fa aqulu laka amma ila akhirih idza aratta apabila menghendaki ia engkau arifata kulli wahidin mengetahui salah satu setiap satu daripada minal madhkurina daripada yang tersebut itu faqulu laka maka berkata ia oleh aku kepada kau amal fathatu adapun bermula fathah itu al fathatu mubtada fatakunu alamatan linasbi maka adalah ai fahia maka bermula dia fathah itu takunu jumlah taku jadi khobar kepada hiya yang mahzuf ataupun dia tu menjadi khobar kepada fathah yang menjadi syarat tapi kalau kita tengok i'rab dia i'rab jurumiyahnya dia akan kata jawab itu jawab tu ada mubtada khobar fi mahalli ila mahalla lahu min al-i'rab jawab syarti soalan takdir lah fa ammal fathatu mubtada fahiya maka bermula dia fathah tu takunu jumlah taku jadi khobar khobar kepada syarat fathah takunu jadi khobar fathah tu mubtada fatakunu maka adalah ia fathah itu khobar takunu alamatan sebagai alamat linnasbi bagi nasab ay alamatan kainatan linnasbi alamat yang adalah ia alamat itu bagi nasab pun boleh kalau dia ta'aluk bagi sifat yang mahzuf sifat kepada alamatan ataupun alamatan tu sendiri dah berta'aluk dengan lam bolehlah kau fi thalathati mawadhi'a alamat tu pada tiga tempat ataupun hal kaunin nasbilah kita buat sta'aluk suatu mahzuf hal sahib hal bagi nasab kerana nasab tu ma'rifah al-jumalu ba'da ma'rifati halun jadi an-nasbu lin-nasbi jadi kita mula sabahkanlah ai hal kaunin nasbi hal keadaan nasab itu kainan adalah ia fi salasati mawadhi'a
Sesuai lah. Ataupun hal pada fathah sesuai lagi rasanya. Sebaik nak kata fathah dengan alif, fathah itu tu fathah itu pada tiga tempat. Ai hala kauni. Boleh juga fathah tu. Hala kaunil fathati, hal keadaan fathah itu kainatan adalah ia fi salasati mawadi'ah. Fathah tu pada tiga tempat. Tu lebih elok lah. Lebih nampak lah orang panggil. Lebih munasab. Mana dia? Fil ismil mufradi, pada isim mufrad. Isim mufrad boleh jadi fathah. Wa jama'i taksiri, jamak taksi. Wal fi'lil mudari'i, dan fi'il yang mudari', sifat bagi fi'il yang mudari'. Mana? Idza dakhala 'alaihi, apabila telah masuklah ia atasnya, atas fi'il mudari', oleh fa'il nasibun, oleh alamat, oleh dipanggil amil nasab. Nasibun ni amil nasab. Walam yattasil, hal keadaan tidak sama sekali bergabung ia, bersambung ia, bi akhirihi, bi akhiri al fi'lil mudari'i, pada akhir fi'il mudari', oleh fa'il bagi yattasil, oleh syai'un, oleh sesuatu pun. Okay. Jadi bila masuk kepada fi'il mudari', alamat nasab, dan tak bersambung dengan dia sesuatu pun di belakang dia, maka dia boleh di'arabkan dengan fathah. Seperti layyadribah. Ini bagi contoh. Ya'ni menghendaki ia oleh musannih, anna hadhil mawadi'ah, bahawa ini tempat ni, yang empat tadi tu, yang tiga tadi tu. Hadhihi isim anna al-mawadi'ah, atau bayan, ataupun sifat, ataupun badal. Wajam'ah as-salasata ay al-ma'dudata ila salasati, yang dibilangkan dia kan hadhil mawadi'atu kepada tiga. Sifat bagi al-mawadi'. Idza nusibat, apabila dinasakkan dia kan hadhil mawadi'ah, takunu, maka jadilah ia hadhil mawadi'ah khabar mansubatan, dinasakkan dia. Apabila nasak, maka tempat-tempat isi mufrad, jamak taksir, fi'il mudhari' tu nasak. Tu je. Idza nusibat, siapa yang menasakkan dia? Ai amilu, amil jasalah, amilul. Dipanggil nasibun. Tu. Bil fathati, masuk tu bil fathati, ta'alluq ba kepada mansubah, ba tu dharaf mustaqar kerana bertakluk kepada isim maf'ul, iaitu mansubatan, dinasakkan dengan fathah. Maka falismul mufradu, maka bermula isim mufrad itu khabar. Nahu, ai nahu qawlika, umpama kata engkau. Ra'aitu zaidan, telah melihat ia oleh aku akan zaid. Fazaidan, maka bermulalah fazaid itu, zaidan itu mubtada. Maf'ulun, itu khabar dia, ialah di'irab sebagai maf'ul. Ay maf'ulun bihi, maf'ul bih lah. Sebab maf'ul ni ada lima. Maf'ul ma'ah, maf'ul li'ajlih, maf'ul bih, maf'ul mutlak, maf'ulun fi. Lima. Mansubun, yang dinasakkan dia, sifat bagi maf'ul, yang dinasakkan dia kan maf'ul, bil fathati, dengan fathah. Titik. Wa jam'u taksiri, atah berkata ismil mufrad, dan bermula jamak taksi itu khabar. Nahwu umpama ra'aitu rijala, ai nahwu qawlika, umpama kata kau, telah melihat ia oleh aku akan banyak laki-laki. Habis titik. Itu contoh bagi jamak taksi. Jadi ar-rijal asal pada rajulun, kemudian ditambahkan haraf lam, jadilah ar-rijal. Dia panggil jama'ul taksiri min ziyadatil hurufi, jama' taksir daripada menambahkan huruf, iaitu huruf alif sahaja daripada lafaz mufrad rajulun. Wal fi'lul mudari'u, atah berkata lagi alismul mufrad. Jadi bila atah kepada mubtada, maka dia jadi mubtada. Dan bermula fi'il mudari' itu idha, qaidnya
Idza dakhala alaihi nasibun. Jadi fi'il mudhari' itu i'rab nasab apabila telah masuk ia alaihi 'alal fi'il mudhari'i atas fi'il mudhari' nasibun khabar fa'il dakhala oleh amil nasab. Baik, alih amil nasab. Mana? Nahu ay wa dhalikal fi'lul mudhari'u idza dakhala 'alayhi nasibun. Nahu ay nahu qawlika. Bermula demikian fi'il mudhari' yang apabila telah masuklah atasnya, atas fi'il yang mudhari' itu oleh alamat nasab, itu nahu umpama ay nahu qawlika. Umpama kata kau. Lan adriba, tidak akan pukul ia oleh aku. Jadi dia tidak berhubung suatu pun di akhir dia. Tak berhubung dengan nun ke, nun taukid thaqila ke, nun taukid khafifah ke, apa-apalah yang menghubungkan belakang tu, tak ada. Maka masuk amir nasab, dia i'rab dengan fathah. Fa adriba, maka bermula lafaz adriba itu, tu tak ada qasad lafaz. Idza urida, kaedah dia, idza urida lafzuha, apabila dikehendakikan akan lafaznya, fakana alama jinsin, maka adalah ia lafaz tersebut jadi alam jenis. Ini isim alam jenis. Tu okey, tu mana dia. Maka bermula lafaz adriba itu khabar fi'lun, ialah fi'l sifat mudhari'un, ya mudhari' ya fi'l tu mansubun sifat lagi yang dinasakkan dia kan mudhari' yang dinasakkan dia kan fi'l sifat lagi yang dinasakkan dia kan fi'l ta'aluk masuk kepada ba bilan dengan haraf lan. Jadi masuk jadi lan tu harah, lan tu dia panggil sebagai alamat, dia panggil sebagai amil dia lah. Ra'aitu Zaidan, mana amil dia? Ra'aitu amil dia, penyebab kepada berlaku Zaidan. Zaidan tu ma'mul, tu adriba ma'mul, lan tu amil dia. Lagi apa lagi? Ra'aitu Zaidan, maksud tadi ra'aitu rijala, ar-rijala tu ma'mul, ra'aitu amil. Itu amil-amil ni faktor penyebab yang menjadikan ma'mulnya berbaris sedemikian, tu dia panggil amil. Maka kesannya dipanggil ma'mul. Wa ammal alifu, dan adapun alif, fatakunu alamatan linnasbi, maka bermula, tada bermula alif itu, maka jumlah jadi khabar. Fatakunu ay fahiya, maka bermula dia, dia al-alifu tu, takunu adalah ia, ia alif, alamatan khabar takun, sebagai alamat lin nasbi, pada nasab pun boleh, ataupun alamatan kainatan lin nasbi, alamat yang adalah ia, alamat itu bagi nasab. Fil asma'i, ya fil asma'i, pada nama-nama al-khamsati yang lima. Asma'ul khamsah lah. Ay fil asma'il ma'dudati ilal khamsi, pada nama-nama yang dibilangkan dia kan nama-nama tu kepada lima. Mana dia lima tu? Nahu ay wa dhalikal asma'ul khamsatu, bermula demikian asma' khamsah itu. Nahu ay wa ay nahu qawlika, tu khabar. Nahu tu khabar bagi mubtada mahdhuf. Ra'aitu, telah melihat ia oleh aku, abaka, akan bapa engkau. Jadi abaka i'rab sebagai maf'ul bih, mansub bil alif. Mana amil dia? Ra'aitu. Abaka ma'mul. Atau abaka wa akhaka, dan nampak juga akan akan saudara kau. Wa ma ashbaha, dan barang yang ashbaha, yang menyerupailah ia, ia barang akan maf'ul bih. Zalika, zalikal madhkur, zalikal madhkura min abaka wa akhaka. Demikian itu, demikian tersebut daripada lafaz abaka dan akhaka. Habis. Ya'ni, menghendaki ia oleh Abu Sannif,
Annal asma'al khamsata, akan bahawa isim-isim yang lima, ay al asma'a al ma'dudata ila al khamsati. Jadi bila al khamsata isim adat jadi sifat, dia kena takdirkan mushtaq muawwal, mushtaq yang ditakwilkan, iaitu al ma'dudata. Al asma'a isim anna al khamsata sifat. Jumlah takun tu jadi khabar kepada anna, jumlah takun tu. Ha, takun, jumlah takun apa dia? Takun ismuha wa khabaruha itu fi mahalli raf'in khabaru inna, khabaru anna. Ha, takunu adalah ia, ia asma'ul khawsah tu fi halatin nasbi. Ha, ay hala kaunil asma'il khamsati hala kauniha kainatan. Ha, kalau kita buatkan dhamir hala kauniha, ha, hal kepada mana? Hal kepada isim takun pada dhamir mustatihiyah kembali kepada asma'ul khamsah. Ha, takunu ay takunul asma'ul khamsatu adalah asma'ul khamsah itu hala kaunil asma'il khamsati, hal keadaan asma'ul khamsah itu kainatan adalah ia fi halatin nasbi, dalam keadaan nasab itu mansubatan tu khabar takun. Menjadi mansub iyo iyo asma'ul khamsah bil alifi ta'luba, dengan alif, alif. Kenapa mansub dengan alif? Niyabatan. Ha, tu boleh jadi maf'ul li ajlih, kerana ganti, atau nak jadikan dia hal pun boleh. Ha, ai hala kauniha naibatan, hal keadaannya alif itu. Ha, tu sahih hal kepada alih lah. Hal keadaannya nya alih itu ganti anil fathati ta'aluan kepada niabah yang menjadikan isi wasah, iaitu naibah. Anil fathati, kalau kita akan jadi hal lah. Kalau niabah maf'uli ajli, maka niabah tu masdar. Ha, dia ta'aluk kepada an. Ha, eh? Jadi ganti kepada fathah. Jadi dia ganti kepada fathah. Eh? Itu alamat furu' dia panggil. Nahu ay wa dhalika al-fathatu, dan bermula demikian fathah itu. Nahu umpama, ay nahu qawlika, umpama kata engkau. Ra'aitu abaka, telah melihat ia oleh aku akan bapa engkau. Wa akhaka, dan saudara engkau. Wama, dan barang, okay. Dan barang yang menyerupailah ia, ia barang. Ma tu ma mausuliyah lah, asbaha jumlah fi'liyah tu, fa'ilun wa fa'ilun, itu silatul mausul bagi ma. A'iq bagi ma ialah dhamir mustatir pada asbaha. Ma tu maf'ulun bih atah berkata abaka, zalika maf'ulun bih kepada asbaha. Tu okay. Wama asbaha, dan barang yang menyerupailah ia, ia barang. Zalika akademika itu, zalikal mazkura min abaka wa akhaka. Ha, demikian tersebut daripada abaka dan akhaka. Apa dia ma asbaha zalika? Alistiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Eh, apa dia tu? Soalan kata, wa ma huwa, ma huwa asbaha zalika. Ha, tu. Wahia, dan bermula dia, dia ma asbaha zalika. Ha, okay. Ma tu boleh a'id dhamir jadi mu'annas, boleh muzakkar, boleh. Kalau dia kata wahua pun boleh. Ha, okay. Wahia, wahia, dan bermula dia, dia barang yang menyerupai ia, ia barang akademika tersebut itu ialah khabar hamaka, lafah hamaka, hamaka. Ha, tak silap pak saudara. Wafaka mulut, mulut kau. Wazamalin, dan juga orang yang mempunyai harta. Dia ada satu lagi. Kalau mengaji mutamimah, dia panggil al-asma'us sittah. Sebab yang keenam tu dikhilafkan ulama, asma'us dia termasuk pada al-asma' al-khamsah atau tidak. Kalau termasuk, jadi al-asma'us sittah. Tu pandangan ulama khilaf. Si bawah yang mensabitkan asma'us sittah tu, yang keenam tu,
Maka dia jadilah asma'u sitah dalam mutamimah. Nama apa mutamimah? Melengkapkan jurumiyah. Mutamimatul jurumiyah, melengkapkan jurumiyah. Maka saya kira kena belajar untuk melengkapkan jurumiyah. Macam dalam jurumiyah, al-kalamu wal-laf, al-kalam tu terbahagi kepada isim, haraf dengan fi'il. Tapi kalau mengaji mutamimah, dia tak baca dah kalam tu isim, fi'il, haraf. Kalimah itu adalah isim fi'il harah. Dia dah detail dah. Tu lah kalau jurumiyah ni panggil tangga je baru. Dia baru dapat, baru tahu ABC je. Fakulluha, maka bermula sekaliannya ya al-madhkurati yang tersebut itu, ay min abaka wa akhaka wa hamuka wa dhumalin tu, dengan wafuka tu, niyabatan, mana dia? Mansubatul khabar kulluha, dinasakkan dia kan kulluha bil alifi dengan alif. Kenapa? Maf'ul ajli niabatan ataupun hal, ai hal kaunil alifi naibatan, hal karena alif itu sebagai ganti alil fathati daripada fathah. Wa ammal kasratu, dan adapun kasrah, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Salam, sambung pula pada esok syarah Kailani grup sebelah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.